السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله النبي الأمين وعلى آله وأصحابه ومن والاه Golongan yang terpedaya yang ke-15 yaitu kata penulis رحمه الله wa الله bi'alu wasahbihi fi amin golongan yang terpedaya oleh haji yang terpedaya oleh ibadat ibadat haji lalu mereka pergi menunaikan haji tanpa menyelesaikan terlebih dahulu berbagai perkara berbagai perkara mereka dengan manusia yang di antaranya tidak membayar hutang tidak meminta reda kedua orang tua dan kedua ibu bapa dan tidak mencari bekal yang halal ya. jadi sebagaimana kita sedia maklum uh, ibadah haji ini adalah perlu rukun dalam islam tetapi uh, diikat dengan syarat al istitaah jadi sebab itu tidak seharusnya seseorang yang ingin mengejarkan ibadah haji Lalu dia mengabaikan, mengabaikan tanggungjawab, tanggungjawab nafkah khususnya eh, kepada orang yang eh, seharusnya dia eh, persiapkan eh, bekalan nafkah mereka eh, sebelum dia bergerak menunaikan makan haji. Jadi bukan sahaja persiapan nafkah eh, dalam perjalanan dia, bahkan untuk keluarga yang dia tinggalkan sepanjang ketiadaannya dalam uh, permusafiran haji itu dan begitu juga ibadat ini perlu dipastikan bekalan kos uh, yang, di, yang uh, terbabit dalam uh, haji, persiapan haji dan juga perjalanan untuk mengejarkan haji itu mesti daripada sumber yang halal akan dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda inna Allah tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Sesungguhnya Allah baik, bersih dia tidak menerima melainkan yang baik, yang yang bersih. Jadi sebab itu dia sebenarnya dengan haji dia seolah-olah merasakan dia menyempurnakan uh, rukun Islam padahal dia telah mengabaikan kewajipan-kewajipan yang lain dalam proses haji itu. Mungkin mereka melakukan hal itu setelah gugurnya haji wajib dan mengabaikan salat dan berbagai kewajipan dalam perjalanan. Yang mungkin mereka melakukan hal itu setelah gugurnya haji yang, yang wajib. Jadi ada orang yang dia menumpukan um, Melakukan haji Padahal hajinya Itu adalah haji sunat Haji yang sunat kerana dia telah Melakukan ibadat haji Dan sepatutnya Keuangan dia itu uh, Digunakan di Untuk menyelesaikan Belanja yang wajib Sebagai contohnya Dia ingin untuk mengejarkan haji Dan haji itu haji sunat dan padahal dia tahu dia ada hutang yang perlu dia jelaskan kepada orang lain uh, tapi tiba-tiba uh, dia mendahulukan untuk mengerjakan haji sunat mengabaikan hak hutang orang lain itu salah satu daripada mahrur orang yang tertipu dia masakan dia melakukan ibadah haji padahal sebenarnya dia uh, tidak mencapai kerendahan Allah tidak mencapai kelelahan Allah. Dan mengabaikan salat. Mengajarkan haji pada masa sama. Uh, tidak mengambil indah tentang salat. Dan berbagai kewajipan dalam perjalanan. Dalam perjalanan. Masa panjang perjalanan haji itu. Dia mengabaikan salat. Dan juga kewajipan-kewajipan yang lain. Mereka tidak mampu. Mensucikan pakaian. Dan badan. Maknanya, uh, di antara perkara yang perlu dilihat ialah pakaiannya dua sumber yang bersih dan juga makanan pun daripada sumber, sumber yang bersih uh, dalam perjalanan untuk melakukan haji ataupun dalam persiapan melakukan haji tersebut. Jadi orang yang tertipu ni, dia hanya melihat haji tu saja, Tapi dia tidak melihat. Perkara-perkara yang menjadikan haji itu makbul. Mabrur. Diterima oleh Allah. Di antaranya, menjaga. dipanggil, pakaian yang dia pakai itu mesti bersumber yang halal. Dan mesti juga makanan yang dia makan. Ya, sepanjang apa ni, ya, perjalanan itu. Dan juga tubuhnya sendiri. Dan tidak menghindari perbuatan rafas. Ya, sepanjang dia pada haji itu, Arafas ni adalah perbuatan yang keji. Atau Arafas ni dia lebih memberi maksud kepada ucapan-ucapan yang kotor. Ucapan-ucapan yang menhaja dalam yafsuk dalam yarfus. Barang siapa mengejarkan haji dan sepanjang dia mengejarkan haji itu tidak dia tidak yafsuk. Dalam yafsuk dia tidak melakukan kefasikan. Walam yarfus. Dan dia tidak rofas. Dan dia tidak bercakap dengan percakapan yang jelek, yang keji. Tidak menghina, mengutuk orang lain dan sebagainya. Raja'a kayawma. Uh, Dan dia, dia pulang. dia pulang daripada selesai menaikan haji. Kayawmi uh, Sama seperti hari dia dilahirkan oleh waladatum. Allah ya lima aja. maka bila seorang itu dia mengerjakan haji dia tengok haji itu saja tapi dalam perjalanan sepanjang mengerjakan haji itu dia tidak jaga diri daripada maksiat tidak jaga itu kata daripada uh, maksiat dan sebagainya maka itu juga tertipu mungkin sebagian mereka mengumpulkan harta yang haram dan memberikannya kepada kawan-kawan seperjalanan untuk mencari pamrih ya, untuk mencari satu hasrat Atau niat yang tersembunyi ya, ada niat tersembunyi dia belanja tu kerana riak dan belanja orang itu orang ini dan sebagainya tapi aa, sepanjang perjalanan haji itu dia support orang itu orang ini tapi dengan ada niat yang tersembunyi dan riak sehingga dengan demikian mereka yang pertama telah bermaksiat kepada Allah dengan mendapatkan wang secara haram. Okay. Dan yang kedua telah berbuat riak dalam menginfakkannya. Jadi didapatkan secara haram dan disalurkan secara tidak benar. Ini ramai yang wah ini lakukan. Dia melakukan pecah mana rasuah. Kemudian penyelesaian dia pada pandangan dia. Nah, pada pandangan dia bukan benar syarat. Tak apalah. Kita pecah mana kita Terbabit dengan rasuah dan sebagainya Nanti kita ada kekayaan Kita buatlah masjid Kita buatlah kebajikan pada orang lain Dia lupa bahasanya Allah hanya menerima daripada yang bersih Inna Allah ta'ibu al illa ta Semuanya Allah bersih dan Allah, Allah tidak menerima melainkan yang yang bersih. Jadi harta haram yang ada pada kita bukan kita infakkan, bukan kita sedekahkan, harta haram yang ada pada kita ialah kita pulangkan pulangkan kepada pemiliknya pulangkan kepada pemilik pemiliknya kalau kita macam mana kita ambil duit kerajaan kena pulangkan kepada kerajaan kalau kita merampas um, orang lain kita menipu orang lain kita kena pulangkan kepada dia tapi oleh kerana kita tidak tahu siapa dia sebagai contoh peniaga yang banyak menipu bertahun-tahun dia menipu dia mengurangi timbangan dan dia kecoh dalam perniagaan jadi dia tidak boleh uh, bersihkan dengan sedekah sedekah dari dirinya sendiri uh, cuma persoalannya dia tidak tahu bagaimana untuk pulangkan uang itu kepada orang yang dia penipu kerana pelanggan tu ramai maka dia hendaklah Ya, uh, bersedekah bagi pihak mereka bukan bersedekah dari pihak dia kerana itu bukan atas dia bersedekah bagi pihak bagi pihak mereka iaitu dia memberi kepada fakir miskin ataupun kepada aspek-aspek yang menjadi kemaslahatan umat Islam dengan niat Ya Allah, Ya Tuhanku jika sekian di akhirat nanti mereka menuntut dariku orang-orang yang aku ada sangkut hak-hak mereka Kalau mereka menuntut nanti Allah di akhirat, berilah pahala. Daripada pahala daripada uh, wang yang aku uh, sedekahkan bagi pihak mereka ini. Jadi begitu. Bukan bersedekah dari pihak kita. tidak akan menyelesaikan. Dan kalau kita tahu pihak yang mana yang jadi mangsa kita itu, itulah yang kita kena pulangkan kepada mereka ataupun kepada waris. Boris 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 Deko. Jadi didapatkan secara haram disalurkan cara benar. Jadi kesimpulannya, harta ni sama ada untuk belanja haji kah, dan sebagainya, harta ni mesti didapati dari sumber yang halal. Itu yang pertama. Yang kedua, hendaklah dibelanjakan kepada ya, apa ni aspek-aspek ataupun kepada uh, orang belanjaan yang halal juga. Dapat dari yang halal, belanja pun mesti ke arah yang, yang halal. Kemudian mereka datang ke Baitullah. Ini orang tertipu ini. Datang ke Baitullah dengan hati yang ber, berlepotan. Ini terjemahan pada biqalbi mulawas. Mereka datang ke Baitullah. Jadi bila mereka tak jaga harta, tak jaga diri, sepanjang perjalanan untuk mengejar haji itu akhirnya mereka tiba ke Baitullah dengan hati yang tercemar atau mulawas bukan bin mulawas ini diterjemah dengan hati yang berlepotan ini bahasa Indonesia nah, yang tercemar dengan akhlak yang tercela dan sifat yang nista yang mereka tidak membersihkannya terlebih dahulu sebelum datang ke Baitullah sekalipun demikian mereka mengira berada dalam keadaan baik di hadapan Allah padahal mereka ter terpedaya Yang ke-16, golongan yang terpedaya, yang ke-16, Yang golongan yang mengambil jalan dakwah golongan yang terlibat dalam usaha dakwah sama ma'ruf dan nahi mungkar mereka merintahkan kebaikan kepada manusia ini kepada orang lain dan mencegah orang lain dari kemungkaran tetapi melupakan diri sendiri ini golongan terpedaya yang ke-16 yang pendakwah yang semangat mengajak orang lain tapi lupa pada diri, diri sendiri. Apabila merintahkan kebaikan, mereka menyampaikannya dengan keras. Mencari kepimpinan dan keangkuhan. Jadi terjemah kepada riasa. Jadi mereka tak ada toleransi bila nak berdakwah. Suka melenting, suka keras dengan orang lain. Semata-mata karena ada niat untuk mencari nama ar yang mencari kemasyuran, mencari ketinggian dan sebagainya dan juga kerana angkuh. Kerana angkuh. Jadi sebab itu dalam dakwah ini kita perlu um, menjadikan ayat Allah sebagai panduan. Udu'u <tread> ila sabili rabbika <-seer> bil hikmati wal maw'azatil hasana. Ajaklah kepada Tuhanmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan hikmah dan kebijaksanaan wal mauizatul hasanah dan juga dengan peringatan yang baik. Sebab itu ada ketikanya Allah Taala menyuruh Nabi wa arid jahil berpalinglah dan jangan hiraukan orang jahil itu. Karena bila mereka menguji kamu tak boleh kamu menguji mereka semula. Ya, berpaling. Kamu tahu mereka tidak dapat menerima, tak usah kamu sebutkan. Cari waktu yang lain, ruang yang lain. Ini dapat difahami juga daripada ayat Allah. Fadhakir uh, inna nafa'atul Dalam tafsir bin Al-Qasih kata dia in Maka berilah peringatan, Wai Muhammad, jika jika kamu mendapati ataupun meyakini peringatan itu memberi manfaat. Kalau kamu merasakan peringatan itu tidak memberi manfaat, bahkan akan menimbulkan uh, satu respon ni yang buruk tangguh dulu tangguh dulu Bagai contohnya orang, orang tengah marah orang Islam kawan kita dia tengah marah waktu mana darahnya tengah naik tiba-tiba kita tapi nasihat kita baca ayat Quran kita baca ayat quran pada dia kawan tengah marah akhirnya dia kata apa? dia kata saya tak kira Quran tak Quran ah, bagi saya ha ah, jadi kita menjadi asbab pada dia lebih uh, lebih berat. Ya, yeah. yeah. ah, jadi sebab itu orang yang tengah marah ni tak sesuai kita bacakan ayat Quran pada dia. Kerana dia tidak waras, dia berada dalam keadaan tidak tidak waras. Jadi kita kena tenangkan dia. Kemudian setelah dia tenang, dia boleh fikir dengan waras. Barulah kita bagi tahu sebenarnya kamu salah. jelas-jelas yeah. Al-Quran -jelas sebut sekian Sekian-sekian, Insyaallah orang Islam dia ada imanlah hati dia, dia tak akan, dia tidak akan, lainlah kepada orang munafik. Ini orang Islam, orang beriman. Orang beriman ini, berimanlah hati dia itu dia, dia tak akan sanggup untuk membuktikan ayat Allah Subhanahu Wa Taala. Bila mereka sendiri melakukan kemungkaran, lalu di, diingatkan, mereka marah. Seraya berkata, kami adalah da'i. Bagaimana anda mengecam kami? Ya, Kamu ingat saya siapa? Ini saya ni. Saya ni pendakwah, saya tahulah. Kamu ingat saya ni uh, tak betul ke? Ya, ni walaupun kita pendakwah. Itu bukan maksum. Tidak ada nas menyatakan bahawa seorang da'i itu adalah maksum. Bahkan ulama, fukaha, pun menetapkan demikian. Sebab itu, kita berdoa oh ini tanggungjawab. Dan bukan untuk kita mencari celah bagi kita itu diangkat masyur dan sebagainya. Mereka akan mengumpulkan orang-orang ke masjid. Mereka Mungkin mereka mengumpulkan orang-orang ke masjid mereka. Lalu kepada orang yang terlambat datang, mereka mengecamnya. Tetapi dengan tujuan riak dan kepimpinan. Riak asah untuk mendapat nama mendapat dipanggil untuk dirasakan untuk orang-orang mengiktiraf sebagai pimpin tak boleh kita sendiri pun bila kita gagal melakukan satu ibadat ya, kita tak boleh merasakan bahasanya malu oh, malulah ini aku selalu biasanya datang awal masjid wah oh, ini terlambat malu bahasa malu dengan orang lain itu satu perasaan yang menggambarkan bahasanya kita melakukan ibadat kepada orang. Biasa saja. Kalau kebetulan kita terlambat, tak dapat. Mana kita kena didik hati. Maknanya biasa. Tak perlu kita malu. Cuma kita rasa menyesal. Ya Allah ini uh, terlepas semua jemaat. Semua yang berjamaah Ya Allah. Uh, maafkanlah aku Ya Allah. Jadi kita malu dengan Allah bukan malu dengan dengan orang. mengapa begitu juga orang lain. Dia mesti ada satu sangkaan baik. Oh, mungkin dia dia terbangun lewat. Dan nah, mungkin dia ada urusan di rumah yang dia dia terpaksa selesaikan tu dia lewat. bukan yang kita ni apa Ah, uh, dah lah tua. Ah, uh, tak sedap diri lagi. Lewat lagi datang hadir masjid. Hadir, hadir masjid pun jarang-jarang. Jadi kita tomah dia kita ni. Seolah-olah sebab tu para ulama' menyatakan bahawa orang yang suka marah orang lain ataupun orang mengeji orang lain sebenarnya dia ada niat, niat tersembunyi. Dia ada niat tersembunyi. Iaitu mengangkat diri sendiri. Nah, sebagai contohnya, bila kita kata kepada seseorang kamu ni kenapa kamu ni uh, tak nampak sampai uh, ataupun kita sema pasal orang lain. Kita kata tengok jiran kita tu uh, sampai tak nampak langsung pintu masjid uh, duk kira uh, pergi ke tempat lain saja tak nampak pintu masjid macam mana apa nak jadi Kata ulama sebenarnya kita nak sebut kita kita tu rajin ke masjid hmm. itu sebenarnya tapi kita kiaskan dalam bentuk online tapi sebenarnya hati kita tu nak sebut kita tu rajin ke masjid orang lain Ha, itu mengurur orang tertipu. Hmm. Jadi sebab itu kita kena malu dengan Allah. Kita malu dengan Allah Subhanahu SWT. Tetapi dengan tujuan rakyat dan kepimpinan. Mana dilihat di, orang sebagai ada bakat kita kepimpinan. Seandainya ada orang lain yang mendahului nasihat mereka marah ini. Bahkan di antara mereka ada yang melakukan tugas azan. Dan menganggap bahawa azan itu kerana Allah. Tetapi jika ada orang lain yang melakukan azan pada waktu ia tidak datang, maka ia pun mengumbar marah. Mengumbar amarah saya berkata, aku tidak mahu mengambil gajiku. Ya? Yeah. Mana dia memberi reaksi. Sepatutnya ucap terima kasih kerana tolong bantu saya azan dan sebagainya. Dia bukan, tidak, bukan bersangka buruk. Ada orang lain nak ambil alih kita, ada orang lain nak ubuk gaji dengan kita dan sebagainya. Demikian pula mungkin dia menjadi imam masjid dan mengira telah berbuat baik padahal tujuannya supaya dikatakan sebagai imam masjid. Seandainya ada orang lain yang maju menjadi imam, sekalipun lebih warak dan lebih banyak ilmu daripadanya, saya dia merasakan keberatan terhadapnya. Mana dia berasa apa ni, sakit hati. Dia berasa orang tak hormat dia dan sebagainya. Sepatutnya kita ucapkan terima kasih. Bahkan kita perlu persilahkan. Kalau kita mendapati ada orang lain yang lebih afdal, lebih alim, lebih warak. Dan dia datang pula mungkin sekali-sekala. Kita persilahkan dia. Ya? Okey, silakan Silahkan jadi, jadi, jadi imam. Ya? Ha, jadi begitulah. Tengok Jibril AS. Walaupun dia ketua malaikat. Tapi bila ada Nabi Muhammad SAW. Ya, dia persilahkan Nabi Muhammad untuk mengimamkan salat. Pada ketika peristiwa Isra' dan juga Nabi Muhammad dan juga ada, ada Nabi solat bersama Nabi-Nabi yang lain. Padahal dia dalam kalau ada solat bersama sekalian Nabi-Nabi, sudah tentu. Adanya di situ Nabi Adam, Nabi Nuh, Nabi Ibrahim, yang lebih tua daripada Nabi Muhammad SAW. Tapi mereka tidak menuntut mereka menjadi imam. Kerana mereka tahu, walaupun Nabi Muhammad itu lebih muda anak, kerana mereka tahu bahasanya dia lebih tinggi matabat di sisi Allah. Maka mereka bersilakan. Jadi, begitulah kita nak hidup ni. Ya. Fokus pada melaksanakan tugas. Bukan menjadikan tugas itu sebagai celah untuk kita mencari nama, ketinggian dan sebagainya. Ya, fokus menjadikan tugas, biarlah nama, ketinggian, darjah itu kita dapat daripada Allah. Dan bukan dapat daripada orang. Nah, orang ni, apa yang kita dapat daripada orang ni, sebenarnya uh, sangat kecil sangat remeh sangat sangat remeh dan juga akan hilang akan akan hilang dan demikianlah dua kita baca ini 15 hingga 16 nanti kita sambung lagi yang ke-17 insyaallah wabillahi taufik assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan jumpa lagi insyaallah